Ya tegak eh. Okay. Okay. Mic sini. Oh, yang kau dah nak aku buat. Kim Kardashian? Yes. Saksikan Heroes of Cinderella Isnin hingga Khamis 10 malam di Astro Ria dan Maya HD. Ria HD lah. Okeylah, mana-mana kat Astro tu kau on je lah. Janji pukul 10 support us. Thank you.